Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua? Video kali ini aku nak respon video Ustaz Qarni yang pasal syair Imam Syafi'i. Ada yang kata syair tu bukan Imam Syafi'i punya. Tapi tak kisahlah siapa punya pun. Aku bukan nak bahas pasal empunya syair tu, tapi aku nak bahas pasal ayat-ayat syair tersebut. Ayat-ayat tersebut sesat ke ataupun tidak? Dulu pernah viral pasal syair ni. Lebih peralih Ustaz Mak Rizal kata syair ni sesat. Sebelum kita bahas, kita layan video dia dulu. Kemudian apa lagi yang dia sebut? Antara perkara yang ditolak berkaitan dengan hadis ini ialah kata-kata Nabi Shu'aib Aku tidak menangis kerana rindukan syurga. Tidak juga kerana takutkan neraka. Itu ialah kata-kata yang sangat fatal disandarkan kepada Nabi Shu'aib salah yang terang. Maknanya Nabi Syu'aib kata, aku menangis ni ya Allah bukan kerana aku rindukan syurga. Bukan kerana aku takutkan neraka, tapi aku sayang pada kamu. Ini ialah teori yang dipegang, falsafah yang dipegang oleh ahli sufi. Dan kebiasaannya kata-kata ni disandarkan kepada Rabi'ah al-Adawiyah, salah seorang wali perempuan yang di yang terkenal di kalangan ahli sufi ni dia perempuan lah Rabi'atul Adawiyah ataupun Rabi'ah Al-Adawiyah ni ataupun masyarakat kita ni selalu dengar zikir yang berbunyi ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala nari jahimi kan kita pernah dengar bahkan orang membesar dengan dengan uh, zikir tu kita pun tahu zikir ni pernah jadi isu bila mana ada ustaz yang kritik kata Zikir ni tak betul Zikir ni bukanlah Zikir yang tepat, ada pandangan yang berbeza di kalangan para ulama sebelum pada saya nak sebut pandangan berbeza penisbahan Zikir ni pada al-tulah Adawiyah tak tepat, itu yang pertama ada sebahagian penceramah dia kata Zikir ni Imam Syafi'i pun ucapkan pun tak tepat juga, siap dia kata dengan berani lagi, dalam Diwan Al-Syafi'i Zikir ni ada, Diwan Al-Syafi'i ni ialah himpunan puisi-puisi Imam Syafi'i tak ada benda tu tak betul juga okay. cuma betul ataupun tidak ucapan ini ucapan ini salah ataupun tidak dari segi dari segi syarak ke macam mana pertama kita kena tahu ucapan ni dia bukan zikir dia himpunan puisi kata-kata puitis daripada satu orang yang mendalam berseni perasaan dia ilahi wahai Tuhanku lastu lil firdausi ahlak Aku bukanlah untuk syurga firdaus ahli yang layak wala aqwa ala nari jahimi dan aku juga bukan orang yang kuat untuk menahan berat dan hebatnya seksaan dalam neraka jahannam. Dari segi keumuman lafaz ni, dari segi keumuman lafaz ni, lafaz ni tak tepat dengan apa yang disandarkan kepada sunnah dengan apa yang disandarkan kepada al-Quran. Baik, seperti mana aku kata tadi, aku tak mau bahas pasal tuan punya syair ni atau umpunya kata-kata tu. Yang aku nak bahas pasal kata-kata tersebut sesat ke ataupun tidak. Ayat tu berbunyi, "Wahai Tuhanku, aku tak layak ke syurgamu. Namun aku tidak sanggup ke neraka-Mu. Terimalah taubatku dan ampunilah segala dosa-dosaku. Sesungguhnya engkaulah pengampun dosa-dosa besar." Mengikut lebay Rizal, ayat-ayat tu sesat. Dan mengikut lebay Korni, tak betul-betul sesat. Mungkin sesat dia sikit-sikit lah kot. Mereka kata sesat sebab mereka faham penyair tu tak mau syurga bila dia buat ibadah. Memang benar Nabi menjuruh kita sentiasa berdoa agar Allah memasukkan kita ke dalam syurganya. Mudah-mudahan kita semua masuk syurga. Cuma bila kita perhati betul-betul lafaz mana yang kata penyair tu tak mau syurga. Dia kata, aku tidak layak bagi syurgamu. Sejak bila pula tak layak, maksud dia tak mau. Tak layak dan tak mau dua maksud yang berbeza. Bahasa Melayu pun dah fail lebih-lebih peralih -lebih ni. Macam contoh, orang tanya kat Hang, nak jadi CEO syarikat ni tak? Hang jawab, nak tu nak lah tapi aku tak ada kelayakan ataupun aku tak layak. Kalau tak layak tu sama maksud dengan tak mau. Ayat tu akan berbunyi macam ni. Nak tu naklah tapi aku tak mau. Ha, di situ ada kontradik uh, ataupun berlawanan. Budak tadika pun boleh faham maksud ayat tu. Mai lebih perlih jadi hu hara. Cakap ni boleh faham lah kot lah. No? Baik. Dari sudut lain. Ada kata-kata ahli sufi seakan-akan mereka beribadah tidak mahu syurga bukan tak mau tetapi mereka beribadah tidak memandang ke syurga dan neraka bahkan semata-mata kerana Allah Taala. Ini menunjukkan tahap keikhlasan yang paling tinggi dalam beribadah dan inilah ibadah yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana di dalam hadis Aisyah mafhumnya Aisyah radhiyallahu taala anha berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melaksanakan salat maka beliau berdiri hingga kedua kakinya bengkak-bengkak. Aisyah radhiyallahu taala anha berkata, "Wahai Rasulullah, apa yang engkau perbuat sedangkan dosamu yang telah lalu dan yang akan datang telah diampuni oleh Allah?" Lalu beliau menjawab, "Wahai Aisyah, bukankah seharusnya aku menjadi hamba yang banyak bersyukur?" Hadis riwayat Muslim. Kita tengok jawapan Nabi kepada Aisyah. Nabi tak kata aku solat sampai bengkak-bengkak kaki ni kerana nak syurga yang paling tinggi. Tapi Nabi jawab, bukankah patut aku menjadi hamba Allah yang banyak bersyukur? Bila kita beribadah semata-mata kerana Allah, Allah akan rela. Bila Allah Ta'ala rela, sudah tentu Allah bagi syurga. Kerana itu adalah janji Allah pada hambanya yang taat dengan ikhlas. Pun begitu, orang yang beribadah kerana mengharapkan syurga dan takutkan neraka, mereka masih lagi dalam kategori orang-orang yang ikhlas beribadah. Tidak dikatakan syirik kepada orang yang beribadah kerana nak syurga atau takutkan neraka. Wahabi tak faham benda-benda macam ni sebab mereka tolak tasawuf ilmu penyucian jiwa. Lebih mereka kata ilmu tasawuf lebih kotak dari ayat acak. Walaupun lebay yang kata tu, air muka dia pun tak sejernih kopi o oh kau. Sekadar ini sahaja. Semoga hampa semua faham. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.